Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kata Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Fauzia Salleh, amalan berzikir secara menari menyimpang daripada ajaran Islam. Menurut Fauzia, pihaknya kini sedang menanti laporan dan siasatan dilakukan Jabatan Agama Islam Pahang JAIP berhubung perkara itu. Fauzia mengulas berhubung amalan Jumaat sebuah surau terletak di perkampungan di Taman Negara Jerantut Pahang. Kegiatan itu terbongkar sejak dua hari lalu selepas tiga klip video mengenai kumpulan terbabit tular di media sosial. Menurut Fauzia, JAIP juga sedang mengenal pasti cara zikir dilakukan kumpulan itu, kemungkinan ada kaitan dengan aliran Syiah atau mana-mana tarikat. Hingga kini, Fauzia berkata, ketua ajaran terbabit berasal dari Terengganu sudah menghilangkan diri. Ya, kita akan lihat juga daripada asal dia dan mungkin juga tempat-tempat lain yang mungkin dia dah bawa ajaran tersebut. Ya, setakat ini itulah video yang kita terima aduan, dan sekiranya ada video lagi daripada orang ramai, ada aduan orang ramai berkenaan dengan ajaran yang sama, kita sedia untuk menerima laporan daripada orang ramai. Fauzia ditemui media selepas melawat Sekolah Kebangsaan Banud Rendang di Indrapura dekat Kuantan pagi tadi. Menurut Fauzia, JAIP akan menemubual penduduk kampung terbabit dan tindakan susulan akan diputuskan selepas siasatan selesai. Ketua kumpulan terbabit dipercayai dikenali dengan gelaran Tok Ki atau Tok Ayah. Di Kulim Kedah, seorang penuntut tahun akhir Institut Kemahiran Tinggi Perdah maut selepas motosikal ditungganginya merempuh belakang sebuah teksi. Nahas berlaku kira-kira jam 3.18 pagi tadi di kilometer 206 Leberaya Kulim Expressway. Mangsa dari arah Kulim ke Butterworth dalam perjalanan pulang ke rumahnya di Kulim selepas selesai membuat kerja khusus. Tiba di lokasi kejadian, mangsa berusia 20 tahun yang menunggang motosikal jenis Yamaha RXZ dipercayai tidak ternampak sebuah kereta di hadapannya, lalu gagal mengawal motosikal dan merempuh bahagian belakang kenderaan terbabit. Akibat rempuhan, mangsa tercampak. Sementara itu, Ketua Polis Daerah Kulim, Superintenden Yusof Syari yang mengesahkan kejadian memaklumkan mangsa maut di lokasi kejadian akibat mengalami kecederaan parah di bahagian kepala selain patah tangan dan kaki. Mai dihantar ke Hospital Kulim untuk bedah siasat. Tiga pempat daripada 54 kementerian, jabatan dan badan berkanun peringkat persekutuan mencapai tahap cemerlang dalam pengurusan keuangan pada tahun 2018. Perkara itu diumumkan Ketua Audit Negara, Datuk Nik Azman Nik Abdul Majid dalam satu kenyataan hari ini. Datuk Nik Azman berkata daripada 54 kementerian yang diaudit itu juga, 14 kementerian, jabatan dan badan berkanun mencapai tahap baik, 5 lagi memuaskan dan 1 kurang memuaskan. Berdasarkan laporan dikeluarkan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna, mencapai skor tertinggi dalam pengurusan keuangan. Di peringkat negeri pula, 83 kementerian, jabatan dan agensi mencapai tahap cemerlang, 69 baik, 26 memuaskan, 12 kurang memuaskan dan 2 tidak memuaskan. Mengenai pengauditan prestasi bagi program aktiviti projek kerajaan di peringkat persekutuan dan negeri, Datuk Nik Azman berkata, secara umumnya ia dilaksanakan mengikut tujuan ditetapkan, namun terdapat beberapa kelemahan telah dikenal pasti. Antara kelemahan itu melibatkan kelewatan pembekalan peralatan, projek pembinaan terbengkalai dan kes pembayaran tidak teratur. Seorang lelaki dihadapkan ke Mahkamah Session Temerloh Pahang pagi tadi atas tuduhan menikam adik perempuannya di bahagian perkanan dengan menggunakan pisau. Tertuduh Mawad Rizal Suman, 33 tahun, mengaku tidak bersalah ketika pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Azwar Cik Yusof. Mengikut pertuduhan, kejadian berlaku kira-kira jam 11 pagi Khamis lalu di tepi jalan besar Temerloh Kuala Krau. Sebelum itu berlaku perselisihan faham antara suspek dan ibunya. Ibu suspek bertindak melarikan diri selepas diugut bunuh oleh tertuduh. Mangsa Samsidar Suman, 31 tahun, pula diarahkan berada di dalam bilik oleh tertuduh. Namun mangsa bertindak melarikan diri akibat ketakutan sebelum dikejar dan ditikam oleh tertuduh. Tertuduh dibenarkan ikat jamin RM10,000 dengan syarat tidak mengganggu mangsa. 15 Ogos depan, sebutan semula kes.
Dewan Rakyat diberitahu sejumlah 12,775 kos rawatan pemulihan dadah dibelanjakan kerajaan bagi seorang penagih dalam tempoh satu tahun. Timbalan Menteri Dalam Negeri Dato' Mohamad Aziz Jaman berkata, anggaran kos RM35 diperlukan bagi perbelanjaan sehari. Dan secara kasarnya perbelanjaan sebulan untuk seorang penagih adalah sebanyak RM1,050 ataupun RM12,775 setahun. Dalam pelaksanaan program pengurangan kemudaratan di peringkat kesihatan primia, klinik kesihatan telah memudahkan pesakit mendapatkan rawatan methadone. Peranan AADK membantu Kementerian Kesihatan Malaysia dari sudut program psikososial dan juga psikospiritual untuk memulihkan penyalahgunaan dadah. Terima kasih Yang Berhormat Kerajaan Menteri. Kerajaan membelanjakan lebih RM550,000 bagi penagih menerusi pemeriksaan air kencing semasa operasi penguatkuasaan dilakukan. Untuk seorang penagih adalah sebanyak RM1,050 ataupun. Satu kertas konsultasi rakyat KKR akan dibentangkan kepada Kabinet pada bulan depan berkaitan isu pinjaman Perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional PTPTN. Menteri Pendidikan Mazri Malik berkata, KKR itu mengandungi cadangan mengenai mekanisme baru pembayaran balik oleh peminjam. Satu kertas konsultasi rakyat ataupun KKR telah disediakan dan dipaparkan untuk cadangan serta pandangan rakyat mulai 16 Mei sehingga 13 Jun 2019. Dapatan daripada KKR akan diperhalusi oleh satu panel penasihat khas bagi mengenal pasti cadangan terbaik yang akan digunapakai sebagai mekanisme pembayaran balik PTPTN. Seterusnya akan dibentangkan kepada jemaah menteri untuk kelulusan sekitar bulan Ogos nanti. Sekian, terima kasih. Beliau menjawab soalan asal ditanya ahli Parlimen Paya Besar Mohamad Syahar Abdullah di Parlimen. PTPTN dalam pada itu berjaya mengutip bayaran balik berjumlah RM6.23 bilion daripada 1.13 juta peminjam bagi tempoh 2013 sehingga Mei 2019. Kembali bertemu. Bunyi bising mesin pemotong kayu yang membingitkan telinga, habuk kayu yang memenuhi ruang menyesakkan dada. Itu antara cabaran buat dua beradik perempuan yang meneroka industri pertukangan kayu yang sinonimnya dipelopori golongan lelaki. Wartawan Juliana Ismail ada laporannya. Terjaya sebagai tukang kayu mungkin kedengaran agak kasar dan kotor, namun bagi dua beradik ini, Nur Azliza dan Nur Azura, minat yang mendalam terhadap dunia kayu-kayan menjadi asas dalam perniagaan mereka. 6 tahun membangunkan jenama, mereka berdepan pelbagai stereotip. Pada permulaannya, masa kami masuk dalam bidang ni, kami orang yang di luar sana banyak tak nampak kredibiliti kami lah sebagai tukang kayu, sebagai designer, sebab kami dua wanita kan. Mula tu orang nampak yang kita ni kurang mahir sebab kita wanita buat kerja-kerja kasar. Mulaan tu kami terpaksa berlakon yang kami ni lelaki. Bila kita dah start buat projek-projek besar tu, kadang-kadang ada juga orang yang ambil kesempatan. Bila dia nampak kita dua orang je partner wanita tu, kita kena bully. Dari segi perkara-perkara yang tak ada dalam kontrak kan, kadang-kadang payment ada yang tak nak bayar, ada yang cuba nak mengelak. Itulah cabaran yang kita hadapi lah. Antara asas untuk memastikan segala proses dan perjalanan syarikat berjalan lancar, pendekatan tertentu diambil memandangkan majoriti kakitangan mereka adalah lelaki. Daripada segi pengurusan tu penting. Di mana bila kita nak tunjuk ajar mereka, kita kena ada ilmu. Lepas tu kena tegas. Jadi perkara-perkara macam tu, bila dia orang pandang yang dia orang ni tak boleh ambil remeh, tak boleh pandang rendah pada kita, dan dari situ kita dapat respect lah daripada dia orang. Kekuatan dalaman wanita yang suka kepada kecantikan, kehalusan serta perincian membantu mereka menghasilkan rekaan yang unik serta berkualiti tinggi.
Dengan kelebihan yang dimiliki, kaum wanita sebenarnya mampu memecah dominasi kaum lelaki seperti dalam industri pertukangan kayu ini. Laporan Juliana Ismail. Kebanyakan hotel penginapan di Malaysia tidak membenarkan durian dibawa masuk. Berbeza dengan Bangi Resort Hotel yang tampil dengan kelainan apabila menjadi lokasi penginapan pertama yang berkonsepkan durian friendly. Kelainan itu memberikan ia mencipta nama dalam Malaysia Book of Record. Rekod berkenaan dicipta menerusi Festival dan Anugerah Bangi Golf Resort. Majlis yang berlangsung semalam ini disaksikan Menteri Besar Selangor, Amiruddin Syari dan Wakil Malaysia Book of Record. Bagi saya tadi, ia adalah satu daya tarikan pelancongan di Malaysia. Pengalaman saya membuat Festival Durian, ada pelancong daripada Singapura, daripada Sarawak datang dan menikmati, dan saya percaya into this time yang dianjurkan oleh penganjur telah berjaya menarik begitu ramai peminat-peminat dan peserta durian. Dan bagi saya ia bukan hanya sebab durian tetapi mempunyai nilai ekonomi dan juga mempunyai nilai pasaran yang sangat baik di Malaysia. Bagi menarik peminat Raja Buah ke Bangi Resort Hotel, bangunan tiga tingkat yang dikenali sebagai The Farm Cube dibangunkan bersebelahan tempat letak kereta. Ia digunakan sebagai hub dan pusat penyelidikan durian selain memberi kemudahan kepada orang ramai untuk membeli pelbagai jenis durian khususnya yang ditanam di Bangi Farm Resort. Semenuh meraihkan asal-usul dan salah-salah keluarga Haji Muhammad Saleh dan Hajah Sabariah, kira-kira 400 ahli keluarga berkumpul bagi mengeratkan lagi silaturahim. Mereka antara keluarga terbesar yang masih menetap di Kampung Baru, Kuala Lumpur. Menurut Datuk Zunaida Idris, selaku pengurusi majlis, ini adalah anjuran kali keempat oleh keluarga Haji Muhammad Saleh dengan tema tradisional Malaysia. Keluarga ini dilihat sangat unik kerana ia membabitkan perkahwinan campur termasuk Bugis, Cina dan Arab Melayu. Inisiatif seperti ini diharap mampu meneruskan legasi nenek moyang mereka. Jadi banyak yang jangan kata generasi ketiga keempat tu memang tak kenal langsung, kan? Jadi macam ni kita sesuai kenal lah. Program ini antara lain menyelitkan sejarah mengenai penghijrahan nenek moyang mereka yang berasal dari Indonesia dan China. Bagi ibu bapa, setiap barangan yang dibeli buat bayi mesti berkualiti tinggi dan berbaloi. Paling penting boleh digunakan untuk jangka masa panjang. Justru ibu bapa perlulah bijak berbelanja dengan membuat perbandingan harga dan kondisi barang si manja sama ada di kedai, di ekspo maupun di dalam talian bagi memastikan barangan yang dibeli berpatutan dengan harganya. Baru-baru ini, kru kami meninjau ekspo barangan bayi besar-besaran di sebuah pusat beli-belah di Kuala Lumpur. Kebanyakan ibu bapa yang ditemubual berpendapat, walaupun ekspo ini menawarkan promosi, namun perbandingan harga masih perlu dilakukan. Untuk bajet ni, sebenarnya kalau ekspo ni tak tentu juga. Kadang-kadang dia tengok harga, ada setengah harga mahal dan harga murah. Tengok berdasarkan harga yang barang kita nak. Beg untuk letak susu. Sebab kat sini kalau bandingkan harga kat luar dalam RM12 macam tu, kat sini dalam RM8.5. Bagi ibu bapa yang pertama kali menimang cahaya mata, pastinya memerlukan tips dalam perbelanjaan bayi mereka. Antara tips yang dikongsi kebanyakan ibu bapa ialah perbandingan harga barangan bayi, misalnya kereta seorang bayi. Cari apa yang kita nak, kita buat listkan dulu. So kita akan pergi tempat, certain tempat kita compare. Bila kita compare baru kita tahu yang mana yang kita nak lah. Kena ada price listing tu. Pergi stroller, baju baby, semualah yang breast pump semualah. So kalau dari segi harga, saya rasa dia agak murah juga. Sebab berbanding compare dengan lain, sebab dia buat promosi kan. Lagi-lagi ni hari last promo kan. So kalau nak cari barang tu, bolehlah cari kat sini. Kalau jenis barang-barang kecil tu, kalau macam dari segi stroller semua tu, macam kasih tu, better kena survey kat luar jugalah. Dicadangkan juga agar mereka yang bakal bergelar ibu dan juga bapa bertanyakan kepada yang lebih berpengalaman.
ia bagi mengelak terbeli barangan yang tidak diperlukan selain hanya berbelanja mengikut peringkat umur si manja. Sekurang-kurangnya barangan yang belum diperlukan tidak menjadi keutamaan ibu bapa untuk membelinya ketika anak mereka masih kecil. Bijak Belanja, Berita TV 9. Beralih ke laporan antarabangsa. Dua penduduk tempatan dilaporkan maut ketika gempa bumi menggegarkan tenggara bandar Ternate, Kepulauan Maluku. Mangsa dipercayai meninggal dunia akibat dihempap runtuhan bangunan yang disebabkan oleh gempa bumi dengan kekuatan 7.3 magnitud itu. Menurut pihak berkuasa, gempa bumi turut menyebabkan 160 kediaman roboh. 52 gempa susulan direkodkan terjadi di Hal Mahira, Maluku Selatan sejak semalam. Minggu lalu, wilayah itu turut dilanda gempa 6.9 magnitud dan tiada kemusnahan besar dilaporkan. Utara Bandar Aleppo dibedil dua serangan roket dipercayai dilancarkan kumpulan pemberontak. Salah satu serangan mengenai sebuah bangunan madras perbandaran mengakibatkan 6 maut, manakala 8 yang lain cedera. Pihak berkuasa berpendapat bilangan yang maut mungkin meningkat selain kecederaan serius yang dialami mangsa. Sementara itu, akhbar Prokerajaan Al-Watan berkata, melalui aplikasi Telegram miliknya bahawa tentera sudah bertindak balas dengan serangan pengganas melalui bedilan roket. Sejak 2011, perang Syria telah mengorbankan 370,000 nyawa dan menyebabkan jutaan penduduk kehilangan tempat tinggal. Sembilan maut apabila sebuah pesawat penumpang kecil yang membawa penerjun payung terhempas di Pulau Stockskar, Sweden. Pesawat berkenaan dilaporkan terhempas pada jam 2 petang waktu tempatan selepas berlepas dari lapangan terbang Umea. Saksi melaporkan bahawa sesetengah penerjun payung dilihat cuba melompat dari pesawat sebelum ianya terhempas menuju jangkar perbandaran Västerbotten, Gabriela Bendling. Semua orang yang menaiki pesawat itu telah meninggal dunia. Serpihan pesawat jenis Gibbs Aero GA-8 Evan itu dijumpai di seratan Pulau Umea. Punca kemalangan masih dalam siasatan. Sebuah bangunan tiga tingkat dilaporkan runtuh selepas hujan lebat melanda kawasan pergunungan di utara India. Sekurang-kurangnya 7 orang dilaporkan maut. Setakat 31 orang telah dikeluarkan dari runtuhan tersebut, manakala 7 lagi dipercayai masih terperangkap. Operasi pencarian di lokasi kejadian yang terletak di Bandar Solang, 310 km dari New Delhi, diteruskan dengan kekuatan 30 anggota penyelamat. Sukan, gandingan penjuru negara Panda Lila Rinong dan Leong Mun Yi berjaya meraih tiket automatik ke Sukan Olimpik 2020. Ia berikutan kejayaan mereka meraih pingat perak acara terjun 10 meter platform berirama pada kejuaraan akuatik dunia FINA yang berlangsung di Gwangju, Korea Selatan. Pada saingan di Pusat Akuatik Universiti Nambu, gandingan Panda Lila Mun Yi berjaya mengumpul 312.72 mata selepas 5 terjunan untuk berada di tempat kedua. Emas menjadi milik penerjun China Lu Wei Zhang Jiaqi dengan 345.24 mata, sementara pasukan dari Amerika Syarikat Samantha Brubeck Katrina Yang meraih gangsa selepas mencatat 304.86 mata. Berjaya menambahkan kemarau pingat untuk Kem Malaysia, keputusan yang dilakar Panda Lila dan Mun Yi turut menyaksikan kedua-dua penerjun negara memperbaiki pencapaian mereka selepas sekadar meraih gangsa pada 2009 di Rome dan 2013 di Barcelona. Untuk rekod, Panda Lila turut memenangi pingat gangsa dalam acara terjun 10 meter platform individu pada 2015 di Kazan dan terjun 10 meter platform seirama bersama Chong Jun Hong di Budapest pada tahun 2017.
Sekian paparan berita TV9 tengah hari ini. Laporkan masalah setempat atau cadangkan ke talian pandan kami 019-867-9999. Saya Amin Hayat Abdul Rahim. Assalamualaikum dan sampai jumpa.